Assalamualaikum. Okay, tadarudud. Selamat pagi YouTube. Kita unboxing. Guna untuk letak dalam helmet. Boleh terima panggilan. Boleh terima panggilan. Helmet headset. Boleh dengar MP3 lah. Jadi naik motor tak ada boring. Nanti saya buat review macam mana nak pasang dekat helmet. Dia boleh penerima panggilan, jawab panggilan, dengar MP3, bluetooth daripada telefon. Selama daripada Rasta of your store China. Dia punya charger, charger dia. Di sebelah. Okay, nanti saya review untuk pasangkan. Assalamualaikum.